So kita tengok minggu ni negara atau kelab eh? Negara. Okey. Pakai England lah eh, macam biasa. Ekor pertama England. Man bila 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 boleh. Orientasi modifikasi modus operandi digantikan cogan gantikan slogan hidup latif dan mati kan taji kibarkan panji panji. Hai hai juga Saiful, tunggu Konami tukar e-football pun jadi itulah. So kita terus start again eh, saya nak cepat terus start. Waalaikumsalam equal itulah best eh, jangan keluarkan saya ke. Mak buka lah lagu CS Levy nyaman satu tu. Lagu apa tu eh? Ada orang mantap, ada. Aircon first ke? Aircon first. Okey, kita lawan Jerman. Mantap. Ini betul geng. Ui, tapi dia pakai betul-betul Jerman punya manager. Player pun manager. Nah, player pun Jerman juga tu. Wah lah weh. Tapi Werner dia asal letak SS eh. Padahal Werner tu second lah. Center forward. Asal dia tukar eh? Ke dia tertukar? Tak apa, pedulikan. Okay, ya, kita fokus jap gameplay custom team. Mana ada mana awek tak? Ada ke? Oi, tekan sikit tadi tak menjadi. Nak cancel berapa jam tak tahu. Man sihat kan? Alhamdulillah sihat. Bila man nak gerak pistol? Saya ingat nak pergi esok tapi kata dia di hood esok tutup lah geng. Tak jadi saya nak pergi esok. Tengoklah hari lain. Tak jadi saya nak pergi apa esok. Tapi esok memang nak pergi KL pun. Ada meeting. Aduh, Wan Bisaka gua dah tarik dah mat. Dia kalau lelek-lelek lagi macam ni memang tak boleh tarik lah geng. Susah duk nak tarik. Lepas saya Davis. Baik duk Davis. Dalam sangat mat kau shoot ni. Cik baik masuk alhamdulillah. Kalau jadi supporter dapat apa? First sebab support dapat pahala lah. Yang kedua insya-Allah ada event nanti saya nak buat untuk supporter punya event. Sedapnya main terjauh. Ya Allah hai. Oh tu mat. Aku tarik belakang pasing tu. Oh Allah, dia boleh stop mat. Dia boleh stop. Kenapa ya ekonomi? Orang tekan true bukannya stop player mat. Ay, ya Allah hai. Ah tak fall lah tu. Asyik baik. Dah spin on the way. Tak, saya tak spin on the way lagi. Aku mana nak panah merah-merah pun boleh menang. Dia tengok skill juga betul. Jangan kata nak panah bang. Pakai base player pun boleh menang. White ball pun boleh menang. Dia bantu pada gameplay sebenarnya. Korang pakai merah-merah menyala pun. Opponent pakai white ball silver ke? Sekejap eh. Eh, rosak lah. Berry, why you tidur Berry? Berry.
Salih, Selah, kenapa? Pasal apa? Satu sekarang dapat Irwin, mantap bang, rezeki bang. Serius lah, tak lepas lagi Davis ni. Aloh otak lah Davis ni. Saya buat apa dia eh, saya lupa lagi. Lepas ke eh? Tak lepas pula. Baik, keeper. Thank you Jordan Lin sebab notify. Dah spin of the week ke? Saya tak spin players of the week, gang. Mantap. Tolonglah ambil balik tu. Kau tidur pula. Berat nak mampu. Woi, aku dah kecah bola tu. Dey, Barry, apa kau duduk situ lagi tu? Move, Mat, move. Jadi Maguire. Assalamualaikum salam. Gamer jadi Maguire, Mat. Berjangkit ke? Aduh, hai goal free Mat gua bagi, Mat. Ya Allah. Reflect dia lambatnya. Lambat lagi reflect. Astagfirullahalazim. Pegang bola macam gitu. Tak ambil bola. apa benda ni? Dia jadi garuk duk. Please duk. Kau jangan kata seri eh. Cukup duk ni Grammy. Wah, bukan-bukanlah. Kelly depan lah kalau tak nak. Cik baik duk. Hadi, mantap. Man pakai filter nangis, man. Tak nak duk. Tak pun, man. Tak nampak, mantap duk. Aduh, high gamble ni guys ni. Dia underrated center back paling padu lah orang kata ni. Aduh, tiba dia buat hal lah duk. Supporter hadir, mantap Sami Elias. Welcome to the stream. Mam, okey. Happy streaming, mam. Semoga win straight. Amin, insyaAllah. Terima kasih. Tahu pun game dengan Zurich ke? Nantilah nanti. Sik baik duk. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Adil bang, man. Mantap, mantap. Paling mantap guys eh. Halo, halo. Salam man. Waalaikumsalam bang Daily Reza. Kita teruskan. Pulang menapak laju dalam langkah yang melonjong. Yang menegur kabarku berpaling bukan sombong. Titikku kini satu.